Another one. You drink the end, Lapa. Benda yang mungkin tuan dah benda mata. Ni mesrali na? Rasmraja. Rasmraja orang, ura mesrali? Gundap naik naik. Ah, esok dah tenggelam limau tu. Nalak. Nalak. Adil orang ini mana? Nalak. Adil itu pulau, berapa? Asbulah asbulah. Ah. Ia lah itu lelai usaha makan tu. Ia lelai usaha makan tu. Kuri gulung yang lain dah, wah? Ah, kuri yang lain. Ah, ni mana leh perahu kita? Kuri itu yang lain, dana gulung itu apa? Ah, kuri nara. Ah, yang kau kalau ni mana itu? Sampradaya itu? Agleno, na utara kita na utara kita na ide. Ide, ni apa rumah mardi itu? Tatar rumah mardi itu? Tatar rumah mardi itu, yang lain. Ada ada. Tatar diru yang lain. Ah. Yang lain ide. Yang lain ide jiwanya. Ada ada. Jatuh lalu waktu apa tirat wah? Jatuh lalu waktu. Yang jatuh waktu itu? Kamera le, ini Shermat mungkode, Brangati, Shidgangi. Oh, elakannya war di tiara. Shidgangi, elak war ti. Oh, deh no. Bidra shatto ke? Ah, orang kerja chenai deh. Inno, ini pada mana lagi inno, ala? Inno illa, inno biasa ikatle. Mundosh katawa. आलेश करता हूँ वो। हाँ वो वंदोर लेट पक्का। वंदोरे? पक्का ना के वंदोरे ऐसे। अंदर मने क्या कोड़ती रहनी हो? हाँ मने के। दहरी के ना खला मने के? हाँ हाँ मने के। हाँ। मसूर। हाँ आलू मसूर के? मार्को। टीवी टीवी काटी है। आधे आधे। चना ही था।